Oh, strike, strike. Strike. Strike, strike in the ass. Hockey, guys, hockey. Oh, strike. Oh. Ah, pass. Halus. Berhalus. Berhalus, guys. Berhalus, guys. Berhalus. Rilis. Ini aja galak. Terus, terus. Oh, strike, strike. Strike. Strike, strike ini, guys. Strike. Aduh, halus lagi. Hambal halus. Halus, halus hambalannya, guys. Hambalannya halus. Tapi ngeri strike-nya. Halus. Okay.